Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Takif ICT. Okay, hari ini kita nak pasang satu PC di mana hardware ataupun perkakasan yang akan digunakan ialah CPU AMD Ryzen 5 3600 XT, CPU Cooler Master Hyper 212 LED Turbo, motherboard Gigabyte B550M Aorus Elite, RAM Corsair Vengeance LPX 16GB DDR4 3200 MHz, storan Kingston A1000 NVMe 480GB, Gigabyte NVMe 256GB dan Toshiba 2.5 inci 1TB. PSU First Player DK 600W 80 plus bronze fully modular. Casing Cooler Master NR 400. GPU MSI GTX 1070 ARMOR. Kipas-kipas yang akan digunakan ialah Sikaflow ARGB daripada Cooler Master. Pemasangan dimulakan dengan memasang CPU pada motherboard. Angkat lever untuk membolehkan CPU dimasukkan ke dalam soket pada motherboard. Untuk memastikan pemasangan yang betul, terdapat tanda pada CPU dan juga pada soket. Tanda-tanda ini perlu diselarikan untuk mengelakkan kerosakan pada CPU atau soket pada motherboard. Selepas CPU diletakkan dengan betul pada soket pada motherboard, turunkan semula lever untuk mengunci kedudukan CPU pada soket. Kaki plastik ini dan backplate asal pada motherboard perlu dibuka sebagai persediaan untuk memasang CPU cooler. Seterusnya ialah memasang CPU cooler. CPU cooler ini mempunyai backplate dan set screw serta bracket yang menyokong soket-soket utama yang digunakan sama ada untuk platform AMD atau Intel. Untuk projek kita ini, soket prosesor ialah AM4. Setelah CPU cooler sedia untuk dipasang, thermal paste perlu digunakan untuk memastikan haba daripada CPU dapat dipindahkan kepada CPU cooler dengan lebih efisien. Perhatian, sebelum memasang heatsink CPU cooler pada CPU, pastikan plastik pelindung ini dibuka terlebih dahulu. Kegagalan membuka plastik pelindung ini akan mengakibatkan pemindahan suhu daripada CPU ke CPU cooler terganggu. Ketatkan skru heatsink ini secara bersilang untuk memastikan thermal paste yang digunakan disebarkan sama rata ke seluruh bahagian atas CPU ataupun IHS dan memastikan pemindahan suhu maksimum daripada CPU ke CPU cooler.
Setelah heatsink CPU cooler dipasang, pasang kipas 120mm yang didatangkan bersama CPU cooler ini. Pasang kabel kuasa kipas-kipas CPU cooler. Seterusnya ialah memasang RAM. Motherboard ini mempunyai 4 slot RAM dan RAM yang digunakan 2 keping. Rujuk manual untuk memastikan RAM dipasang pada slot yang betul dan membolehkan RAM berfungsi pada 2 channel dan bukan single channel. Untuk motherboard ini, terdapat 2 klip di kiri dan kanan slot RAM. Buka klip-klip ini terlebih dahulu. Untuk memasang RAM, pastikan takuk pada RAM selari dengan takuk pada slot RAM. Tekan kiri dan kanan RAM sehingga klip-klip slot RAM tertutup. Seterusnya ialah memasang storan. Motherboard ini mempunyai 2 slot M.2. Sebelum SSD boleh dipasang, skru kecil ini perlu dibuka. Masukkan SSD NVMe ke dalam slot M.2. Pasang semula skru-skru kecil ini untuk menetapkan kedudukan SSD di tempatnya. Adalah menjadi amalan yang baik untuk memasang semua hardware ataupun perkakasan yang digunakan di luar casing terlebih dahulu. Ini adalah kerana sekiranya terdapat sebarang masalah pada hardware-hardware yang digunakan, proses troubleshooting lebih mudah berbanding sekiranya telah dipasang di dalam casing. Semak dari manual atau dari label pada motherboard yang menunjukkan PW, iaitu untuk power. PC boleh dihidupkan sama ada menggunakan switch ini ataupun sebarang objek logam untuk short pin pada motherboard. Setelah dihidupkan dan PC boleh post atau boot, ini menunjukkan perkakasan sedia dipasang di dalam casing. Seterusnya ialah menyediakan casing. Hard disk cage untuk hard disk 3.5 inci ini akan dikeluarkan kerana untuk projek ini hard disk yang digunakan ialah 2.5 inci. Casing Cooler Master NR400 ini didatangkan dengan 2 kipas 120mm, satu di bahagian belakang dan satu di bahagian hadapan. Kipas-kipas ini akan digantikan dengan 6 kipas Cooler Master Sikaflow ARGB, 3 di bahagian hadapan, satu di bahagian belakang. Dan 2 di bahagian atas
Langkah seterusnya ialah memasang motherboard di dalam casing. Sebelum itu, pastikan stand off dipasang pada casing mengikut saiz motherboard yang digunakan. Motherboard Gigabyte B550M Aorus Elite ini, I/O Shield motherboard ini telah sedia pasang pada motherboard. Ini memudahkan proses pemasangan motherboard di dalam casing. Masukkan motherboard ke dalam casing. Pasang semua skru untuk menetapkan kedudukan motherboard di dalam casing. Seterusnya ialah memasang kabel SATA, kabel penyambung audio HD, kabel penyambung front panel dan kabel penyambung USB 3.0. Rujuk manual motherboard untuk memastikan pemasangan yang betul. Seterusnya ialah memasang PSU. PSU First Player DK ini ialah PSU fully modular, di mana kita hanya perlu memasang kabel-kabel yang diperlukan sahaja. Pasang kabel-kabel yang digunakan sebelum memasang PSU di dalam casing. Setelah PSU dipasang, sambungkan kabel penyambung kuasa 8 pin dan 24 pin pada motherboard. Seterusnya ialah memasang hard disk. Casing ini mempunyai slot khas untuk hard disk atau SSD 2.5 inci. Getah pelapik telah sedia pasang pada slot di dalam casing. Pasang skru kecil ini untuk membolehkan hard disk dipasang pada slot tersebut. Pasang kabel SATA dan kabel kuasa pada hard disk dan letakkan hard disk pada slot. Sekarang kita akan memasang GPU. GPU ini dipasang pada slot PCIe yang paling hampir dengan prosesor. Masukkan kad tersebut di dalam slot, tekan sehingga klip ini masuk ke tempatnya. Pasang skru untuk menetapkan kedudukan kad pada casing. Pasang kabel kuasa 8 pin kepada GPU tersebut. Sleeve extension cable ini digunakan untuk memastikan kabel yang lebih kemas di dalam casing. Walau bagaimanapun, ini mengakibatkan pertambahan kabel dan wayar yang digunakan. Ini ialah bahagian belakang casing atau belakang motherboard di mana kabel management telah dibuat. Ini ialah PC yang telah siap dipasang. Berikut ialah hasil benchmark menggunakan Precision
dan permainan yang telah dibuat pada PC ini. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.